السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. شهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق <applause> والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره اللهم <سؤال> نور بالكتاب <سؤال> بصري واتلق بلساني اشرح بصدري واستعمل به جسدي وحولي وقوتك فانه لا حول ولا قوه الا بك سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد كتاب منيات المصلي 92 Rumi. Mentakhirkan sembahyang Jumaat. Melambatkan sembahyang Jumaat. Ha, macam mana hukum melambatkan sembahyang Jumaat? Apa maksud melambatkan? Tengoklah. Kita baca lah nanti. Qala al-mus'annif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana wa iyakum bi'alumihi fiddarin aminan rukul dan setengah daripada bid'ah. Ah. Oh, kena bid'ah ah dah awal-awal. <laughs> bid'ah ah ni apa? Bid'ah ah ni, uh, masa zaman Nabi dulu, Nabi tak buat macam tu. Uh, maka, uh, tapi kita zaman sekarang buat. Dia panggil bid'ah lah. Bid'ah ah ni bukan hukum. Kadang-kadang orang silap cakap, dia kata hukumnya bid'ah. Ah. Eh, bid'ah ah bukan hukum. Hukum ada lima je. Wajib, sunat, harus, makruh, haram. Wajib, sunat, harus, makruh, haram. lima je. Dia tak ada. Wajib, sunat, harus, makruh, haram. Bid'ah. Tak ada, tak ada, tak ada. Lima je. Dan semua perkara termasuk dalam lima tu. Apa sahaja. Bab dunia atau bab akhirat. Mesti termasuk dalam lima ni. Dia tak boleh lagi. Dia bukan enam, lima. Apa sahaja. Apa? Makan. Dia termasuk wajib, sunat, harus, makruh, haram. Tengoklah apa benda. Makan. Wajib tak makan mati wajib sunat makan boleh bang boleh sembahyang elok-elok dengan dengan sehat lah. kalau tak makan boleh sembahyang tapi sembahyang duduk tak larat berdiri maka makan dia, dia sunat harus makan pun tak apa pun Ma tak makan pun okey aja tak ada apa pun harus pahala pun tak dapat dosa pun tak dapat macam kita selalu buat lah. pagi-pagi mesti sarapan nak apa pasal asal kita sarapan pagi Bukan sebab lapar. Kalau lapar pun bukan mati pun. Boleh je kerja. Boleh ke semayang. Kenapa makan juga? Dia panggil makan harus. Yang kita makan tengah hari. Makan, eh mesti ya. pagi, tengah hari, malam. Itu bukan makan sunat. Wajib jauh sekali. Itu makan harus panggil. Tak makan malam pun elok-elok boleh. Semayang berdiri boleh. Macam-macam boleh buat. Tapi makan juga makan malam. Mesti ya makan malam. Kan? Itu panggil, dia panggil harus. Makroh. Makan macam yang bau-bau. Petai jering. Uh, haram makan babi, makan binatang yang haram lah. Makan binatang yang halal tapi tak semelih. Semua ada. Apa sahaja, apa. Gosok gigi. Ha. Wajib. Apa wajib nak gosok gigi? Wajib gosok gigi. Boleh hukum wajib tak gosok gigi? Ya. Bawa tu lebih pada makro. Wajib gosok. Sunat, sunat, sunat makro. Sunat. Sebab bau mulut. Kalau tak gosok jadi muka sunat. Tapi kalau dengan tak gosok menyakiti orang. Oh menyakiti orang. Ah, ha, maka boleh jadi wajib Kalau bau busuk aja, sekadar biasa buat sunat. Kalau harus gosok ke tak gosok lebih kurang ah, sama aje. Kalau makruh mungkin gosok dengan bahan-bahan yang tak apa-apa eloklah. Tapi bukan haram. Lah. Haram mungkin gosok dengan buah gigi bulu babi ke apa. Buatlah contoh pun. Maksudnya semua perkara ada lima. Apa saja, Apa saja, Apa saja. Termasuklah bid'ah. Bid'ah betul pagi kepada lima. Ada bid'ah wajib, bid'ah sunat, bid'ah harus, bid'ah makruh, bid'ah haram. Sama tak? Ada bid'ah berkahu. Apa bid'ah wajib? Bid'ah wajib. Quran. Zaman Nabi mana ada Quran tu? Quran mashaf. Mana zaman Nabi ada? Tapi zaman Sayyidina Umar, Sayyidina Osman buat ada. Bid'ah lah tu. Tapi bid'ah ah tu wajib. <laughs> bid'ah ah tu wajib. dan sebagainya lah panjang. Cuma nak beritahu. Bid'ah ah ni tu zaman Nabi tak buat. Zaman kita buat. Kadang-kadang bid'ah ah tu jadi wajib. Kadang-kadang bid'ah ah tu sunat. Kadang-kadang bid'ah ah tu harus saja. Okey. Kadang-kadang bid'ah ah tu makruh, Kadang-kadang bid'ah ah tu haram. Bukan kata semua bid'ah ah je. Nampak berdosa ataupun tak elok. tidak. Kadang-kadang bid'ah ah tu elok. Bergantung kepada cerita apa. Nak cerita apa. Malah gosok gigi pun bid'ah. Ah. Zaman Nabi gosok gigi tak? Bangka pakai berus tu. Dengan ubat gigi lagi. Tak ada. Sugi. Mana berus gigi tu? Bina'ah lah. Tapi bina'ah apa? Mungkin sunat. Sebab kan dia mewangikan mulut. Nah, jadi bina'ah tu bila sebut bidah, tak semestinya yang tak elok. Kadang-kadang tak elok. Bina'ah apa? Semayang maghrib empat rakaat. Bina'ah tu. Ah tu haram. Nah, bis tiga atau main empat. Haram. Jadi setiap bina'ah dia ada hukum yang tersendiri. Uh, lima terbahagi kepada lima. Bina'ah harus mungkin pakai kapet. Zaman Nabi mana ada kapet? Ni harus tak? Harus semayang atas simen pun. Sah so, semayang atas simen pun. Okey je. Pasal tak kapet? Bidah harus dia panggil. Ni? Boleh jadi bidah harus? Mic ni kadang-kadang bidah sunat lagi. Sebab mudah untuk dengar. Tak payah eh, kena jegit-jegit sangat. Dan sebagainya. Lampu? Bidah apa? Semayang buka lampu. Bidah harus? Kalau nak jadi sunat, tak berapa sangat kot. Okay, harus lah. Okey harus. Gitulah. Sebab zaman Nabi mana pakai lampu. pun. <laughs> ni kuliah Hari Selasa baca kitab Musalli. Bidah juga. Zaman Nabi mana ada? Hari Selasa baca Pekah. Hari Senin baca Tauhid. Mana ada? Bidah juga. Bidah apa tu? Mungkin bidah sunat kot. Sebab nak biar orang tahu hari ni mengaji ni. Hari ni mengaji ni. Senang untuk dia bajet masa dia. Bidah yang sunat. Boleh jadi bidah tu harus saja. Zaman Nabi sekali aja semua masuk. Tauhid buat di situ. Pekah hari tu tasawur sekali. Malah tak ada pun Nabi aja Tauhid. Mana ada? Kita belajar ilmu tauhid. Mana ada? Nabi teruk ajar isi tauhid tu. Pada kenal Allah, ma'rifatullah. Tak ada pun. Hari ni kita mengaji tauhid je ya, sahabat. <tid> tak ada. Bukan Nabi tak ajar tauhid. Ilmu tauhid tu. Tapi isi kenal Allah, Allah sifat wujud kidam baqa itu adalah. Itu <tid> adalah. Tapi brand ilmu pekah. Mana ada Nabi ajar? Abi Nabi tak ajar semayang ke? Ajar semayang. Semayang tu lah fekah. Kita kata zaman Nabi mana ada brand ilmu fekah tu. Dia ada. Ajar, Nabi ajar semayang lah. Salu kamara itu muni usali. Macam tu kita belajar kitab musali. Muni atau musali. Bina juga. Zaman Nabi mana ada muni atau musali. Tapi adakah Nabi tak ajar semayang? Ajar. Tak ada brand muni atau musali dan sebagainya. Jadi mungkin boleh kita kata jadi bina ni. Bina yang harus. Boleh jadi wajib bina ni. Iaitu buat satu kitab, satu buku yang menceritakan tentang semayang. Zaman Nabi mana ada gitu. Boleh jadi wajib. Kalau tak ada macam ni, kakak kita mengaji tak? Ya? Payah kita nak ambil Quran, nak belek dalam Quran, nak ambil bahasa Arab lagi. Baca terjemahan pun tak faham. Akhir sekali mungkin boleh jadi wajib. Nah, jadi bina'ah, bila sebut bina'ah, bukan sebut bina'ah je, dia nampak buruk. Tidak. Kadang-kadang dia mesti wajib. Kadang-kadang dia sunat, kadang-kadang dia harus, okey aja. Kadang-kadang boleh jadi haram juga. Bergantung pada keadaan. Dan setengah daripada bida'ah muta'akhir. Ini bida'ah apa ni? Mari kita tengok, bida'ah yang sunat ke, wajib ke, makruh ke. Dan setengah daripada bida'ah muta'akhir. Muta'akhir ni akhir-akhir ini. Sekarang lah, zaman sekarang. Setelah seribu lebih tahun kewafatan Nabi. Itu, muta'akhir. Dan setengah daripada bida'ah muta'akhir. Jumaat. Dan setengah daripada bida'ah yang setelah kewafatan Nabi, menta'akhir, melambatkan Jumaat, semaya Jumaat. Zaman Nabi tak ada melambatkan semaya Jumaat. So waktu Jumat, dia kata lah kita buat lambat tak? Tak kat? Mungkin ada lah orang yang buat lambat. Cuma nak beritahu antara bid'ah yang uh, yang belah kewafatan adalah mutakhir, melambatkan Jumaat. Semayang Jumaat tak ada sebab? Kerana menanti ahli pekan. Tapi kita tak ada. Mungkin zaman masa tu ada. Ada. Kenapa tak semayang lagi pukul 2 ni? tunggu orang mari. Ada tak cerita gitu? Mungkin kat kampung ada, pernah? Dulu-dulu. Dulu, dulu sampai sekarang asal masuk Zohor aja kota kota bah semayang eh hmm, boleh bandar mungkin orang kampung ada dia kena tunggu tunggu tak cukup lagi ni contohlah, tulah mari ramai lagi mungkin ada lah ada sebab kalau tidak kenapa dia dalam kitab dia tak semayang Jumaat lagi kena tunggu orang eh tak Orang dah 40 dah cukup. Yang untuk sah kan dah cukup. Tapi biar ramai sikit lah. Tunggu dua setengah kot. Tak pernah dengar. Sebab kalau alam kitab mesti berlaku. Itu je yang nak kita tahu. Cuma kita je yang tak tahu lah. Tak berlaku kat kita. Zaman Mak Kilau. Ha, memang kitab ni bukan zaman Mak Hilau lagi. Sebelum Mak Hilau lagi kitab ni. Salahkan Mak Hilau pula. Bukan salah Mak Hilau. Zaman Mak Hilau. Mak Hilaw tak salah pun. Zaman tu. Ataupun zaman sebelum-sebelum tu lah. Sebab macam ni. Kalau ada dalam kitab. Kitab yang ber berusia 200, 300, 400 tahun. Walaupun tak berlaku zaman kita. Mesti berlaku zaman tu. Setengah. Jadi waktu itu. Sembahyang lambat sikit semayang Jumaat. Kalau lambat sikit tu mungkin pukul 2.30, pukul 3 macam tu lah lambat sikit. Kerana nak bagi ramai orang. Kalau nak tunggu empat itu wajib tunggu. Empat puluh yang untuk sah Jumaat kena empat orang kan? Itu wajib. Kalau orang oh, ada tiga puluh lima, semayang je lah. Bid'ah ah, semayang lambat-lambat. Itu -lambat. ha, bukan bid'ah. Ah. Kalau semayang juga tak sah. Ini empat dah cukup. Cuma nak biar ramai sikit, 100 orang kot. Adalah tiga empat puluh orang lagi. Makan nasi kat rumah dulu kot. Mereka ni, tunggulah kejap. Ha, tu bid'ah ah tu. Patutnya semayang aja. Teruskan khutbah, teruskan semayang. Tak payah tunggu. Kan cukup syarat. Ha, berlaku dulu. Uh, menanti ahli pekan. Orang bandar yang kerja lah kot. Yang kerja, yang duduk, yang ada kerja kebun ke apa ke, tunggu mereka. Mungkin orang balik lambat sikit, nak mandi dulu. Akhir sekali dua setengah baru semayang. Ah, tu bidah. Maknanya bidah yang tak elok lah. Adakah bidah haram? Tak haram semayang dua setengah, tiga janji jangan masuk asal. Semayang pukul empat sah lagi semayang Jumaat pukul empat. Yang penting jangan masuk asal lah. Ah, jadi maknanya bukan bidah yang haram lah. Mungkin kita kata bidah yang makruh. Ya, okay. uh, menanti ahli pekan, ahli bandar dan segala orang yang mempunyai pekerjaan. Tak kisahlah orang bandar ke apa yang kerja. Uh, yang mana kerja dia tu patutnya cukup lah kerja tu. Semayang Jumaat dulu. Kemudian sambung kerja balik. Ini tidak. Dia tengok kerja sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Sikit lagi. Yang tu. Uh, yang wajib atas mereka iaitu Jumaat Maka lambatlah semayang tu. Malah dalam surah. Surah Jumaah tu, surah Jumaah. Nama surah tu pun Jumaah. Surah Jumaat eh. Ya ayyuhallazina amanu idza nudiya idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'u ila dzikrillah wa dzarul bai'. Wahai orang yang beriman, idza nudiya lis-salah bila diseru untuk semayang semayang Jumaat. Uh, min mi yaumil pada hari Jumaat solat Jumaat. Fas'u ila dzikrillah pergi semayang wa dzarul bai' dan tinggalkan jual beli. Itu arahan. Cuma kalau tak tinggal kat jual beli tu menegak lah. Ataupun beker, bekerja lah. Kalau tak tinggal tak berdosa. Dengan syarat semangat Jumat juga. Lambat sikit pun tak apa. Sah. Tapi. Uh, tapi hukumnya kalau lambat sangat hukumnya makro. Tapi sah. Tak berdosa. Cuma. Uh, sepatutnya Jumat ni buat cepat-cepat. Dia buat lambat-lambat. Maka zaman Nabi tak pernah buat gitu. Zaman dia dia kata ada orang buat gitu. Maka itu adalah bid'ah. Tapi bukan bid'ah yang tercela. Bukan bid'ah ah yang haram. Bid'ah ah yang tak elok lah. Ha, makro. Um, yang demikian itu lebih baik bagimu jika kamu mengetahui. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'alamun. Mencepatkan semayang Jumat itu lebih baik daripada kau punya kerja, berniaga semua tu Jika kamu mengetahui. Walaupun boleh lambatkan, tak berdosa. Hmm. Okay. Sebab itulah, yang kita bahas sebelum ni ada lima ganjaran tu kan. Ya lima ganjaran datang semayang Jumaat cepat kan. Daripada subuh datang Jumaat dah. ini tak tahulah kalau semayang pukul tiga setengah petang. Itu bukan tak ada telur lagi tu. Memang tak tahu nak, tak, dia ada pembahagian lima tu. Kan last kali boleh telur kan. Ini tak ada kalau semayang lewat macam tu sekali. Tak ada. Ha, teruk sungguh. Cuma tak berdosa. Dan sah kalau buat juga. Dengan syarat masih lagi dalam zuhur. Dan cukup syarat yang lain lah. Sebab tu zaman bermula orang dah dah, dah agak uh, lambatkan sikit semayang. Ataupun asyik lambatkan sikit semayang Jumaat ni. Maksud lambat tu macam ni. Jangan, jangan salah faham eh. Maksud lambat adalah. Maksud lambat adalah. Datang semayang lambat. Yang zaman Sayyidina Umar tu. Zaman Nabi datang semayang Jumaat waktu subuh. Dengan semayang subuh. Direct sekali dengan Jumaat. Tak balik-balik. Okay. Kemudian zaman Sayyidina Osman. Orang tak lagi dah. Waktu subuh. Dia datang pukul 10, 11, 12 macam tu. Mungkin dekat-dekat dengan Zohor baru datang. Ah, itu bidah lah tu. Yang tak bidah macam ni. Datang waktu subuh. Untuk semayang Jumaat. Tapi bukan bina'ah yang haram tadi tu lah. <laughs> okay. Jadi maka Sayyidina Usman Dia kata orang Islam makin ramai Orang masuk Jadi Ada orang datang lambat Pukul dua belas Pukul sebelas setengah Baru datang Semarang Jumaat Mudah kata gitu lah Kita sebelas setengah tu Awal bagi kita Zaman sahabat dulu Sebelas setengah tu teruk sungguh. Teruk Mari sejualat Jumaat Sebelas setengah teruk Dua jam je sempat baca Quran Sebelum Semarang Jumaat Oh teruk Orang mari Pukul enam Waktu tu Maka Sayyidina Usman risau Risau dah Datang solat Jumaat pukul 11, 11.30, 12. Risau dah Sina Osman. Kita kalau macam tu, Alhamdulillah dapat masjid terbaik. <laughs> kalau datang pukul 11, 12. <laughs> Sebab biasanya datang pukul satu lebih Dekat-dekat ujung-ujung nak azan tu. Kadang dah azan pun datang. Memang kadang-kadang dapat telur ataupun tak ada telur langsung. Antara tu ke kita. Jadi Sina Osman risau. Bila dia risau, dia buat macam mana? Dia azan awal. Yang itu azan. Bermula azan dua kali waktu Sina Osman lah. Contoh eh. Satu setengah zuhur. Dia azan pukul 12.40 lebih kurang. Azan pertama. Sebelum masuk zuhur. Jadi bila orang dengar. Eh Jumaat. Ah, maka dia pergi. Dia ingat. Sejam sebelum. Uh, sebelum zuhur. Lama-lama sampai kita dua kali juga. Tapi dah terbalik dah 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 macam mana kita? Azan pertama tu azan Zuhur, azan kedua tu azan. Lah. Tak apalah. Cuma tujuan azan pertama adalah asal tujuan asal adalah nak memperingatkan macam subuh. Pukul 5 azan kenapa? Tak masuk subuh lagi. Nak kejut tahajjud ingatkan dulu. Standby. Lepas tu azan kedua bawa azan subuh ke? Itu betul. Jumaat pun macam tu. Sepatutnya azan pukul 12. Ingatkan pukul 1 suku macam tu bawa azan betul. Azan Zuhur, azan Jumaat. Tapi akhir sekali dah jadi lain. Tak salah. Tak salah pun. Cuma jadi lain. azan pertama tu azan Zohor. Azan kedua tu tak tahu azan apa. Azan Jumaat. Sedangkan azan pertama tu lah azan Jumaat. Tapi tak salah. Tak salah. Cuma nak beritahu saya nak Osman dengan kita dua azan sama-sama. Tapi cara maksudnya berbeza. Maksud kita dengan Osman azan pertama adalah nak memperingatkan. zaman sekarang azan pertama nak bagi tahu dah masuk waktu. Azan kedua maknanya nak semayang Jumaat. Azan yang kedua maksud uh, azan yang kedua dulu zaman zaman Sayyidina maka dah masuk Zuhur. azan yang kedua. Azan kita, azan kedua kita jom semayang Jumaat. Zuhur, Zuhur lama dah masuk, setengah jam dah. 40 minit dah. Tak tapi tak salah, tak ada apa. Nak bagi tahu perbezaan tu je. Uh, okay. Sambung lagi. Dan wajib atas orang yang memerintah pekerjaan. Dan wajib. Wajib. Maknanya tak buat dosa. Lah. Atas orang yang memerintah pekerjaan. Mudah kata bos. Lah. Ha, bos. Tak kisahlah bos apa. Uh, memerintah pekerjaan bahawa keras atas mereka itu. Keras apa? keras atas mereka itu dan takut akan mereka itu takut yang ketinggalan daripada jumaat kemudian daripada disuruh ada susah sikit nak faham bahasa dulu ni wajib atas yang memerintah pekerjaan bos ketua bila sebut ketua dia ada anak uh, uh, dia ada rakyat dia lah uh, bila sebut ketua mesti ada dia punya anak buah dia rakyat dia uh, uh, memerintah bahawa keras atas mereka itu keras maksud peringat weh jumaat ni jumaat macam tu ingat ingat ingatlah keras jumaat jumaat uh, uh, takut akan mereka itu takut apa takut orang yang ketinggalan daripada jumaat kemudian daripada disuruh weh tak boleh ni mula-mula suruh dulu keras lepas tu suruh pula dengan ditakutkan weh tak boleh nanti tak sempat macam tu Semayang, semayang, sembahyang ditakutkan Uh, itu kalau bos, kalau bos pekerja, pekerja dia, lah. kalau bos. Tengok ah, ketua kalau kampung, ketua kampung. Kalau lagi besar gitulah. Lagi besar lagi menteri kot. Dalam jabatan ketua jabatan. Semualah yang penting bos, bos. Itu maksud tu. M dia kena keraskan dan bukan keraskan suruh aja. Semua cuba, semua orang mesti semai cuba. Bukan macam tu aja. Keraskan lagi. Kena semayang, elok-elok semayang segera nanti tak sempat. Ha, takutkan lagi itu, so, Dua kali, dua kali keras. Tapi kita ada tak gitu? Sepatutnya gitu lah. Takut kata, oh, awak tak apa tinggal sekali baru awak. Sekali. Amor ah, sekali. Ha, ah, yang dah dua kali ke semuanya Jumat? Oh, ah, pelik lah. Mana hukum dia ambil. Ha, ah, dia salah faham. Tiga kali munafik. Dia kata, dua kali Ah ke semuanya Jumat. Lepas tu boleh tinggal dua kali semuanya Jumat. Tinggal dua kali semuanya Jumat. Jadi tak munafik lah. dosa besar weh. Sekali pun dosa besar. Tinggal sekali. Cuma tinggal sekali dosa besar. Tinggal dua kali dosa besar. Tinggal tiga kali dosa besar, kali, dosa besar dan munafik. Ini dia pergi tinggal dua kali, yang kali ketiga. Dosa besar tetap dosa besar. Walaupun semayang zuhur. Semayang zuhur tu buat lain. Dosa besar tu kekal dia. Bukan, aku dah semayang zuhur. Lepas, lepas aku tinggal, tak apa aku semayang zuhur. Ya, semayang zuhur tu selesailah dari sudut kewajipan. Dari sudut dosa, kekal dosa. Tak semayang jemaat. Jadi, keraskan. Suruh. Oh, ah. Cuma dia ada lah kecuali dia. Macam Afskar jaga persempadan. Kalau tak jaga musuh gitu begini adalah. Jaga mesin kalau tidak rosak. Adalah kecualinya. Secara umumnya tak boleh tinggal Jumaat. Secara umumnya. kecuali itu memang kita boleh bincang. Malah orang tu dijaga orang sakit pun uh, tak perlu uh, terangkat kewajipan Jumaat. Dia tak sakit. Dia jaga orang sakit. Dia jaga orang sakit. Dan bila dia jaga orang sakit. Bukan jaga 24 jam. Dah tukar elok, tukar pamper lah kata kan. Dah buat elok-elok bagi makan apa semua. Sepatutnya boleh lagi semain jumaat. Kalau dia tak nak pergi pun tak ada masalah. Kerana dia jaga orang sakit. Jadi secara umumnya tak boleh tinggal jumaat Dan dikeraskan. Dan diingatkan dengan secara keras. Adalah kecuali. Kecuali itu kena cerita tepi ya. Kecuali, kecuali, kecuali. Dan... Kemudian daripada disuruh. Dan ditakutkan akan mereka itu. Takutkan. Kalau apa dia takutkan? Kalau bahasa sekarang dan ditakutkan akan mereka itu dan dan tiada mudah atas walil amr kerajaan pemerintah pada meninggalkan daripada menyuruh dan menakutkan. Oh, maksudnya eh pemerintah ni dia mesti menakutkan dan suruh keras juga. Ah, itu maknanya betul lah. Bos-bos kan. Kalau rumah, bapak lah bos. Kalau kampung, ketua kampung. Ha, begitulah, naik-naik-naik. Kalau negara, yang besar lah. Ha, menteri lah. Ya? Dia bukan... Uh, bukannya dia cerita pasal ekonomi aja, tak, tak, tak. Dia kena cerita juga. Dan dia kena keras sebab Jumaat ni. Contohnya, pada waktu Jumaat pukul 12.30. Tiba-tiba kan dalam TV, pum, keluar dia. PM. Duduk nak ada, apa? Bukan pengumuman apa dia panggil tu kan. Alah, benda tu rakam aja pun. Boleh ulang-ulang. Uh, apa rakyat Malaysia sekarang. Uh -huh. sekarang ini pukul 12.30. Maka saya dengan ini menyeru supaya kita memerhatikan anak-anak kita dan sebagainya untuk melakukan solat Jumaat kerana keras keras keras. Setiap hari Jumaat 12.30 ada muka dia macam tu. Tengoklah kalau menteri agama menteri agama lah tak kisahlah. Cuma yang penting pemerintah dia ada kewajipan dia. Yaitu keraskan juga. Mungkin dekat highway Hari Jumaat, adakah anda telah uh, bersedia untuk solat Jumaat? Ha, contoh lah, kan? masjid mana yang anda ada solat Jumaat? Eh, tulis, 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 tulis dekat highway ke? Supaya orang tengok, oh aku nak keluar kat sisi, pesisi situ, situ untuk aku semangat Jumaat. Maksudnya keras lah, maksudnya radio. Kan, kan ada. Di tempat anda, uh, penyakit dengi kan ada kan? Buatlah sekali. Adakah di tempat anda, ada mereka yang tidak solat Jumaat? Terpesan macam tu. Kena pesan. Malah dikeraskan. Dikeras. Dikeras. Solat berjemaah tak suruh keras. Semua suruh. Maksudnya, solat jemaah. Pesan-pesan lah solat jemaah. Tapi solat jumaat keras. Dia lain. Solat berjemaah. Zohor maghrib insya'ah. Suruh biasa je. Tak perlu keras-keras. Nasihat aja. Tapi solat jumaat kena keras. Ikut kapasiti kita. Kita besar mana, tengoklah rakyat kita. Sekurang-kurang, rakyat kita orang dalam rumah. Anak lelaki. Uh, kenapa sampai ke pemerintah pun kena sibuk tentang solat Jumaat ni? Itu kan masing-masing punya apa yang panggil? Hak hak individu. Betul Masing-masing apa sibuk hal um, uh, umat tangga orang? Apa sibuk hal ibadah orang ni? Pemerintah sibuk pasal negara dah lah. Ha? Kenapa sibuk sampai nak semayang pun sibuk? Ha, ni dia kata sini. Kenapa kena sibuk? Uh, supaya Kenapa menakuti mereka itu? Ah, ha, menakuti ni apa? Menakuti akan mereka itu. Mudah kata buat akta saman kalau tak semayang. Ah, ha, tu. Itu patut menakuti. Saman pula. Ah, ha, jika kali pertama 100, kali kedua 300, kali ketiga, kali empat penjara. Ah, ha, gitu. Takut tak? Itu lah. Ah, ha, tu menakuti itu masuk menakuti. Ya. Yeah? Kenapa sibuk-sibuk kerajaan nak sibuk pasal rakyatnya semayang nak sibuk apa? Masing-masing jaga kubur masing-masing ah uh, ini bukan solat ni bukan semayang biasa ni jumaat khususnya jumaat kenapa tengok dia kata-kata supaya dapat menyatakan syiar ah uh, syiar ah uh, memang ada kena mengena dengan pemerintah syiar syiar uh, syiar tu lambang logo syiar Islam apa dia yakni zahir tanda agama Islam zahir maka terzahirlah nampaklah oh negara Islam ni sebab apa sebab ada solat jumaat nak solat Jumaat, macam mana nak adanya solat Jumaat? Orang kena datang. Kan? Tu bukan nama solat Jumaat, orang pakak-pakak datang. ada naik motor, ada jalan kaki, ada naik kereta. Pakai kan? Ada pakai kepiah, ada pakai baju Melayu, ada pakai jubah. Datang pula, ada pakai baju merah, ada pakai baju macam-macam. Datang pula, datang. Itu ah, tu syiar. Syiar ni satu logo, satu lambang yang orang boleh tengok. Itu ah, syiar. Itu syiar. Syiar ni banyak. Syiar Islam lah. Banyak. Aji. Syiar. Haji syiar. Uh, solat berjemaah. Syiar juga. Tadi Jumaat ni jemaah. Syiar juga. Sebab kan datang pakat-pakat datang orang tengok. Orang kapir pun tengok. Oh, ada, ada, ada semayang. Ah, sembah Tuhan Allah. Sembah Tuhan Allah. Tak apalah. Syiar tu. Dan orang Islam pun tengok. Oh. Oh ada program hari ni. Oh ada kuliah hari ni. Syiar tu. Apa lagi? Syiar. Kesenian. Contohnya masjid kan dia ada dia punya atau surau kan dia ada dia punya bentuk tu. Itu syiar juga. Pergi pergi pergi. Eh ni kapal orang Islam ni. Tu macam masjid. Macam mana boleh tahu masjid tu? Syiar. Lebih-lebih lagi orang berjalan, pakai datang, pakai kepiah. Ah, syiar tu. Apa lagi syiar? Tengok je nampak Islam. Haji saya sebut dah. Korban. Syiar. Korban. Apa lagi? Sunat. Khitan. Khitan. Lepas tu orang dulu. Sunat dulu kena. Lupa lah. Lupa kena sunat sekali lagi. <laughs> Ingat macam mana? Kan dulu kan, dia usung, dia buat ramai-ramai. Lepas tu usung tak, masuk dalam sungai. Macam tu lah. Sebab lepas ni nak kena pantang. Adalah program makan pulut lah, apa lah. Makan, lepas ni nak kena pantang. Makan. Lepas tu baru, ambil bata pisang tu <laughs> Itulah syiar. Sekarang, ada tak syiar? Tak ada. Pergi klinik, Keluar-keluar, pegang keluar, kain gini lah. Lepas seminggu, pakai klem lah, eh? klemping lah. Eh? Pakai seminggu, lepas seminggu, nampak dia naik basikal lah. Hilang syiar. Betul. orang dulu cantik dia buat. Khitan tu syiar tu. Oh. Bukan syiar Islam, bukan syiar kita je. Syiar Nabi Ibrahim. Maklum Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim dan anak anaknya, Nabi Yaakob. Yang ketika Nazi tu. Yang ni tu. Apa tu? Nama dia? Kita lah. Oh, dia nak bunuh Yahudi semua tu kan? Macam mana dia nak bunuh? Kadang-kadang muka nak nak macam tak tahu. Selak lah buka. Oh sunat. Kasih bunuh. Lepas tu dia tinggalkan sikit kan. Aku tinggalkan sedikit Yahudi. Nak bagi korang dunia semua. Kenal ni Yahudi. Itu yang duduk. Yang duduk. Kan sebaiklah dia bunuh banyak. Dia tinggal sikit. Kalau dia tak bunuh. Tak tahulah dunia jadi apa. Itu lah. Zionis tu. Syiar. Jadi. Bila ada solat Jumaat. Setiap minggu. Maka waktu tu syiar. Sebab tu masjid mesti buat tengah bandar ataupun di dalam per di dalam penempatan tu syiar. Kita bererti mesti duduk dekat bandar. Bi supaya orang kafir tengok, orang yang Islam pun tengok. Rasa kuat. Umat Islam tu rasa kuat. Malah orang kafir akan respect dengan ada syiar tadi. Dia akan respect, dia akan hormat dekat orang Islam. Dia takut, tapi bukan takut melarikan diri, takut respect dengan syiar. Lagi banyak syiar, lagi dia akan takut, respek. Kalau hilang syiar tu, dia tak respek. Dia tak bagi respek Islam tu. Dia tengok anak orang Islam. Rambut warna orin hmm. Pakai dedah aurat. Kalau laki pakai rantai. Dia tengok anak dia, rambut orin juga. Pakai rantai juga. Hmm, anak aku dengan anak orang Islam sama. Baru dia tak dia macam hmm, tak heran orang Islam. Tak ada rasa gerun pun. Cuba. Sebab saya pernah tanya kawannya. Nama dia Lim. Lim, Lim saja kat depan. Saya tengok nama belakang apa. <laughs> Dulu masa lama. Dia kata betul. Bila dia tengok orang pakai jubah, dia rasa takut. Dia takut jubah dengan janggut. Bukan takut lari. Dia rasa macam zzzz, pakai jubah berjalan. Orang dakwah, orang dakwah, orang dakwah. <laughs> dia rasa takut. Gerun ada dekat hati dia. Rasa. Hmm. Sebab tu syiar kena ada. Antara syiar lain, azan. Syiar, Azan syiar. betul. tu az azan tak boleh selo-selo. Azan tutup mic. Tutup, tutup uh, speaker luar. Tak boleh. Kalau boleh tu hon. <laughs> hon tu. Azan je lah. Uh, yang lain-lain tu boleh bincang. Takut-takut lah, ganggu orang sekeliling kan. Azan tak ada ganggu. Azan tak ada. Tak payah nak kata nanti lah. Nak nak tidur. Tak ada, tak tak Yang lain macam kuliah ke apa. Boleh bincang lagi lah. Tengok keadaan lah. Kalau orang kata okey, okey lah. Kalau tak okey, tutup lah. Yang lain-lain. Tapi azan tak ada. Tak ada. Anak ganggu apa? Anak tu yang lahir-lahir tu, tu kena azan. <laughs> uh, azan tak ada. Dia mesti kuat. Mesti kuat. Sebab apa? Dia syiar. Syiar ni ditonjolkan. Sebab apa? Yang ni zahir tanda agama Islam. Uh, solat Jumaat ni. Dan dikeraskan dia supaya mendirikan fardu. Dikeraskan. Buat solat Jumaat. Jangan tinggal. Jangan tinggal. Ada. Kita duduk perhati-perhati lah. Solat Jumaat sebelum PKP katalah penuh masjid. Lepas PKP sedang PKP tak boleh datang, ada yang tak boleh datang buat penjarakan. Lepas habis dah tak ada penjarakan, masjid yang asalnya penuh tak penuh dah. Mana pergi? Jadi cerita ni kawan-kawan dekat uh, Belah Selangor KL. Belah Pahang tak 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 tak, tak sempat nak buat bancian. Macam mana? Belah-belah sana dulu kata-katalah 2019. Semayang sampai keluar. Penuh lah. Sampai keluar tu penuh. Masa PKP, pakat-pakat tak boleh datang. Dua tahun eh. Lebih kurang lah. Boleh on, oh, boleh tak boleh, boleh tak boleh. Datang-datang kena halau balik semua tu lah. Okay. Buat penjarakan. Lepas 2022 eh. Ya, 2021 ujung. Masa tu tak ada dah. Jarak-jarak dah tak ada dah. Masjid yang sama. Tak ada ramai pun mati. Tak ada mati pun. Yang kat luar tu dah kosong. Hanya dalam aja. Mana pergi yang kat luar 2019? Tu je soalan dia. Soalan. Cuba tanya orang-orang masjid. Mungkin bukan semua tempat. Tapi banyak tempat jadi gitu. Mana pergi yang semayang kat luar 2019 tu? Tak ada lah. Sebab apa? Dulu kalau tak semayang Jumaat, dia rasa macam berdosa. Walaupun dia tak semayang Zohor, tak semayang Maghrib, tak semayang. Subuh tak semayang. Tapi Jumaat kalau tak semayang rasa berdosa. Subuh tak semayang tak rasa berdosa. Dulu, dulu, 2019. Bila tak tak, tak boleh buka masjid, maka dia tak semayang Jumaat. Bertahun. Kerana uh, kerana penyakit tu lah, COVID. Bila dia lama-lama dia terkasih apa? Tak semayang Jumaat pun tak rasa berdosa dah. Tu tak datang lah. Dulu, soboh tak semayang. Ish, Zohor tak semayang. Eh, Jumaat jangan main. Jumaat tak boleh. Dosa. Dia rasa gitu. <laughs> Maka penuhlah hari Jumaat. Sebab tu bahaya, yang hari tu, kesan buruk daripada tutup masjid hari tu, adalah orang dah tak rasa berdosa. Tak semayang Jumaat. Ni orang apa ni? Orang yang tak sembahyang Zuhur, Asar, Maghrib, Isyak ni. Orang yang sembahyang tu dia tinggal sembahyang Zohor pun dia terasa berdosa, dia tinggal subuh pun dia berdosa sebab dia jenis orang sembahyang. Ni jenis orang tak sembahyang. Dia tetap juga akan sembahyang Jumaat. Jumaat jangan main, mesti kena pergi. Tapi solat lain taklah, tak rasa dosa. Orang macam tu sekarang dengan Jumaat-Jumaat tak sembahyang pun tak rasa dosa dah. Sebab dah try 2 tahun, tak jadi apa pun, makan kenyang juga dia kata. Gaji dapat banyak tu juga. Dengan tak semangat Jumaat. Jadi ya, lah. Tinggallah. Tinggallah. Sekarang. Allah. Dan suruh menjauhkan daripada yang diharamkan. Jangan dimudahkan oleh mereka itu. Akan pekerjaan agama. Jangan buat mudah-mudah. Solat Jumaat ni. Maka jika tiada menghiraukan dia oleh wali al-amr. Jika pemerintah tak peduli. Wali al-amr ni. Orang yang kontrol orang yang kontrol hal ehwal umat Islam. Pemerintah. Okay. Kalau dia tak ikau, buat mudah-mudah. Alah, pandai-pandai lah. Dosa masing-masing tanggung. Kubur masing-masing. Macam tu lah. Ha? Dia buat tak peduli sangat. Dosa itu atasnya. Atas pemerintah. Hmm, dengan seronok sangat. Menang, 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 menang. Sebab meninggalkan dia amru bil ma'ruf dan nahyu anil munkar. Kerana meninggalkan amal ma'ruf amal ma'ruf munkar nakir. Bukan. Aku tak amal ma'ruf mungkar nakir. Bukan. Amal ma'ruf nahi mungkar. Mungkar nakir dalam kubur tu. Amal ma'ruf nahi mungkar. Suruh yang baik. suruh buat baik. Dan mencegah daripada buat jahat. Maknanya kita, kewajipan kita bergantung kapasiti kita lah. Ayah cara ayah. Ketua kampung cara ketua kampung. Penghulu cara penghulu. Gitu lah. pemerintah besar cara pemerintah. Pemerintah negara cara pemerintah negara. Cuma dia kena buat dua. Dia tak memadai satu. Iaitu amal ma'ruf. Suruh buat baik. Dan cegah yang jahat. Buat jahat. Dua. Tapi yang paling mudah daripada dua ni adalah suruh buat baik. Senang. Yang susah, cegah buat jahat. Sebab cegah buat jahat ni, orang menyempah. Suruh buat baik, orang tak menyempah. Oh, dengar. InsyaAllah. InsyaAllah. Allah. Alhamdulillah. Tak ikut pun. Orang boleh terima. Marilah kita semayang insyaAllah. Janganlah kita ni duduk tak lama dah nak kiamat. InsyaAllah. Alhamdulillah. Terima kasih ingatkan. Tak ikut pun. Tapi tak marah. Tapi cuba. Cegah kemungkaran. Tak boleh tu. Tak tu aurat tu. Ha, tengok dia, dia panas. Dia temari panas dia. Sebab nak menyuruh buat kebaikan senang. Itu pun tak ramai buat. Tapi nak cegah kemungkaran. Allah. Cegah kalau jiran pakai suar pendek laki, Cakap tak? Tak ada. Bang, ah, sihat bang? Oh bang, bang, masuk kereta bang. Wah, lawa apa lalu <laughs> tu? Ada <laughs> cakap itu. <laughs> lawa oh, mantap oh. Maksudnya sindir, berani cakap. Tak ada, dok cakap gitu ah. Wah, lawa kereta, kereta lawa. Masuk, masuk bang, masuk bang, masuk bang. saya nak pergi ngariklah. Apa masuk? Saya balik ngarik nanti abang kilat pula. Ada. <laughs> cakap tak ada, cakap angkat gitulah. Gila, macam tu je. Sebab nak suruh kebaikan tu senang. Nak nasihat kebaikan tu senang. Nak cegah kemungkaran tu, Masya Allah. Kadang-kadang bukan, tak payah cerita jiran lah. Dalam keluarga sendiri pun, naik raya kan. Salam. Sepupu tak sepupu, bapak saudara sabik, mak saudara sabik, sabik-sabik tu. Sebab tu nampak apa orang Melayu panggil mak saudara sabik? Mak saudara sabik tu macam mana? Dia ada bapak saudara. Dia lelaki. Dia ada bapak saudara. Pakcik dia. Bapak saudara dia kan? bapa menakan dia. Bapa menakan dia kahwin, bapa saudara dia kahwin. Ada isteri lah. isteri tu dia panggil mak saudara sabik. Orang Melayu panggil tak? Kenapa dia panggil sabik? Sabik oh, mati yo. Oh. <laughs> ha, sebab apa? Masa raya masalah. Malah, bukan orang lain. Anak-anak saudara lah ni. Sebab tu panggil sabik. Nabi pernah sebut, itulah macam mak saudara sabit, Ipa duai. Nabi kata apa? Al-maut Ipa duai sabik-sabik ni maut. Nabi sebut maut. Maut mati kata. Memang teruk lah, bahaya sangat daripada Ipa duai ni. Dengan dedah aurat dalam rumah, balik-balik kampung, alah, tu siapa? Tu adik aku. Itu adik Ipa. Mana boleh kahwin dengan dia sebab dia uh, isteri adik aku. Uh, tu siapa tu? Itu kakak Ipa. Takkah lah nak kakak ipar. Itu abang aku punya bini. Anak ah, pun lapar. <laughs> tak teringin. Bukan masalah teringin. Boleh tak? Kak, tutup lah sikit. Eh, nahi muka bayar nak buat. Tak payah cerita luar. Tak payah nak pergi rumah-rumah. Assalamualaikum. Biar balik, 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 balik. Jaga kubur mu sendiri. Ha. Itu kalau luar. Tak payah cerita luar. Cerita dalam rumah. Nahi muka susah. Amam makruh senang. Amal makruf senang. Itu pun tak berapa nak buat. Nahi muka memang susah. Jadi, kalau kita, rumah kita. Kalau pemerintah besar, lagi besar lah. Dengan buat akta, buat undang-undang semua. Tanggungjawab dia. Tanggungjawab dia. Tak boleh buat undang-undang. Melanggar perlembagaan. Kena ubah perlembagaan. Nak ubah perlembagaan. Cari dua per tiga. Cari kena cari dua per tiga. Tak boleh majoriti mudah. Gitu lah. <laughs> wajib, wajib, wajib. Selagi tak mampu, stop dulu. Dah mampu aja buat. Cari, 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 cari. Itu bab yang tinggi. Bab yang rendah dalam rumah kita. Bab yang tinggi sikit mungkin dalam sekolah. Ha, bab dalam kampung masing-masing. Kalau kita ada kedai makan. Dalam kedai makan tu. Jaga, kena jaga. Amal ma'arun naik muka. Tengok budak sekolah masuk berdua. Nak buat study group kononnya. Study group apa berdua. Lepas tu duduk rapat-rapat. Dalam Rumah dalam kedai tu kita bos lah kan. Kedai kita, kita bos. Kena tegah teg tak boleh. Lah, Nanti kalau tegah-tegah. Buat ni tak datang. Dia tu RM15 dah tu. Dia makan dan sebagainya. Kita biarlah. Anak orang. Eh tak boleh kita bos. Kita berkata eh tepi sikit. Tak, tubik. Keluar daripada kedai aku. Jangan buat masyiat. Suai. <laughs> ha -ha. Habis setan penuh. Elok-elok malaikat penuh dalam aku punya kedai. Setan pula ada. Kena halang kedai halal. Sebab kita bos. Eh, itu kalau kita tuan punya kedai. Bukan tu lah. Kita apa? Ha. Tengok kita punya kapasiti, kita punya jawatan. Maknanya lagi besar jawatan, lagi ramai orang bawah. Lagi banyak lah kena tanggung. Jangan sedah sangat. Amat makruh naik mungkar tu. Maka, habis, <coughs> ni khususnya solat Jumaat. <coughs> Maka telah maklumlah sembahyang Jumaat itu. Kita semua dah tahu sembahyang Jumaat tu. Tiada dapat Jumaat. Ha, dah habis dah. Uh, bab hukum hakamnya tu dah habis. Nak cerita hukum hakam semayang Jumat pula. Ya. Okay? Maka telah maklum memang kita dah tahu dah. Semayang Jumat itu tiada dapat Jumaat. Melainkan ia dapat rakaat serta imam. Hmm. Dan telah maklumlah semayang Jumaat itu. Jika uh, itu tiada dapat Jumaat. Melainkan ia dapat rakaat serta imam. Bahasa lain macam ni. Kita dah tahu dah dia kata nak dapat semayang Jumaat, makmum nak dapat semayang Jumaat, sekurang-kurangnya dia mesti dapat satu rakaat dengan imam. Kita semayang Jumaat, imam takbir, kita takbir. Imam satu rakaat, kita satu rakaat. Imam dua rakaat, kita dua rakaat. Imam salam, kita salam. Itu kita normal. Baguslah buat gitu. Teruskan. Teruskan. Tapi paling kurang makmum tadi nak dapat Jumaat, dia kena dapat sekurang-kurangnya satu rakaat. Kalau makmum tu dapat satu rakaat, Maka dia dah dapat Jumaat. Tak semestinya dapat dua-dua. Dapat dua-dua bagus lah. Dua rakaat. Dapat satu pun masa lah maknanya. Pun memadai untuk dapat Jumaat. Nanti Imam Salam tambahlah satu. Ha, ini nak cerita ni. Kita baca dulu. Seperti dapat orang yang masbuk. Seperti dapat orang yang masbuk. Masbuk akan imam dalam rukuknya. Serta tomak ninah ia serta imam pada rakaat yang kedua. Nya, nya imam. Maka didapatnya Jumaat. Imam rakaat yang kedua, dia baru sampai. Okay. Baru sampai, baru nak takbir imam. Allahu Akbar. Rukuk rakaat yang kedua. Dia pun cepat-cepat. Allahu Akbar. Kan? Nak rukuk, kena rukuk kan? Masa boleh kan kena rukuk? Belum lagi, belum lagi. Belum lagi, belum dapat lagi. Ah, ha. dapat tomat Nina. Okay, dah dapat rakaat Imam pun sami Allah liman hamidah. Sami Lim Allah hamidah. Nama dia Mas Bodlah. Makmum tadi dapat tak rukuk dengan imam? Dapat. Dapat tak maknina? Jangan selisih. Allah ni imam rukuk rakaat kedua ni. Allah. Sami Allah liman hamidah. Eh jangan buat halal. Halal tu okey halal orang memperasan. Tak dah tak boleh tak dapat tak dapat. Jangan buat main-main gitu. Kadang-kadang dia kata tak ada orang nampak pun. Bukan masalah orang nampak. Masalah tak dapat dah selisih. Biar dapat sungguh. Biar puas hati dapat. Puas hati sungguh. Macam mana puas hati? Dia nak rukuk ni, rakaat kedua ni. Allahu akbar. Ha, betul puas hati. Tu. Satu saat hingga dua saat puas hati. Ketika rukuk. Kalau Allahu akbar. Sami Allahu al-mahmidah. tak puas hati tu. Memang Tak oh, puas, tak puas. Bukan tak puas. Tak yakin. Dia kena yakin sungguh. Yakin tu satu hingga dua saat tetap ketika rukuk dengan imam. Jadi Allahu Allah akbar. Sami Allah. Ha, okey. Ah, okey. Kata, eh, dapat tak dapat, dapat tak dapat, dapat tak dapat, tak dapat. Tak dapat. Kalau masih, eh, masih dapat tadi. Allah Akbar. Sami Allah liman hamidah. Eh, dapat ke tak, cukup ke tak, cukup ke tak. Tak cukup. Tak cukup tu masa tak dapat. Dia kena yakin sungguh. Allah Akbar. Sami Allah. Ha, tu yakin tu. Satu saat hingga dua saat. Okay. Sekurang-kurang. Tiga, empat saat, lima saat lagi lah bagus. Okay. Rukuk. Rakan kedua. Uh, maknanya nanti imam salam ditambah satu lah. Ya. Seperti dapat orang yang masbuk akan imamnya dalam rukuknya. Serta tomat ninah. Ada tomat ninah. Serta imam bersama imam. Pada rakan kedua. Kedua imam. Maka didapat dapat Maka makmum tadi dapat jumaat. Apa maksud dia? Maka ia tambah serakat lagi. Dinyaringkan bacaannya. Imam salam. Dia pun tambah satu. Kan dapat jumaat tadi. Tambah satu. Sunat baca kuat. Tapi tak ada orang baca kuat tak. Nanti orang ada subhanallah, subhanallah ke orang ada. Astagfirullahaladzim dia baca kuat. Tapi cuma sunat baca kuat. Hukumnya sunat baca kuat. Kalau baca pelahan pun tak ada masalah. Cuma sunat baca kuat. Sebab Jumaat. Jumaat. Hmm, mana, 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 mana. Kita baca sekejap lagi. Jadi kita syarah panjang sikit. Ha, Maka lupa Jumaatnya maka tamat. Um, ah, apa dia? Oh dia tak tally, tak tak apa dia panggil tak uh, tak synchronize. Oh tu bahaya sungguh. Antara iyalah. Kita tak boleh nak kata sangat kadang-kadang, tapi antara kesalahan lah boleh kata. Kesalahan imam adalah kesalahan yang bukannya kita tak boleh secara mutlak kata salah yang berdosa taklah, tapi salah lah. Tak synchronize dia hukum asal masa gerakan mesti penuh. Saya ingat tak saya punya ayat dulu apa? Masa kita masuk musalli ya? Ayat dia apa? apa? Masa gerak tu ada. Ada sekali sebutan tu. Kalau sujud Allah panjang sebab tak nak tak bangun lagi. Akbar penuh. Bukan Allahu akbar. <laughs> Bukan sujud. Anak sedap sujud pula. Allahu Akbar. Jadi penuh. Apa dia? Saya punya ayat sendiri. Saya reka ayat tu. Apa dia? Fill in the blank. <laughs> penuh ruang kosong. Jangan biar ada kosong. Itu sunat. Itu sunat. Maka sinkronis lah. Ha? Oh cantik. Tapi tak salah, tak berdosa. Masih lagi sah kalau tak macam tu pun. Dah tua dah. Allahuakbar. <laughs> hey, pendek. Boleh. Cuma. Bab rukuk. Bab bangun daripada rukuk. Bab nak turun. Ah, bab rukuk pula. Bab sujud. Bab turun daripada sujud. Bab nak naik daripada sujud. tu okey lagilah. Bab bangkit daripada sujud. Okey lagilah. Yang penting sekali. Tolonglah jaga. Daripada rukuk nak itidal. Itu kena jaga sungguh. Yang lain tak nak jaga pun tak apa. Secantiknya masa nak rukuk. Allahu Akbar. Ah cantik. Kadang-kadang lagi juga macam ni, nak ngam-ngam tepat-tepat payah juga kan kadang, kadang. Allahu Akbar. Tak apalah. Ataupun Allah Allah tak gerak lagi. Sikit-sikit tu maaf lah. Tapi sedaya upaya buatlah penuh. Masa nak sujud. Allahu Akbar. Kadang-kadang Allahu Akbar kan. Okey lagi lah. Cuma terbaiknya penuh kan. Tapi sami Allah lima al Tolong jaga. Sebab dengan salah. Makmum boleh jadi tak sah semayang dia nanti. Imam lah. Tanggung. Bak lain tu kita boleh lagi. Kadang-kadang tak cukup nafas. Nak daripada sujud. Nak bangun. Wih panjang tu. Oh. Kalau angkat kepala je. Allah. Oh, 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 oh. tak separuh. Jadi dia kena bangun dulu sikit. Separuh. Bawa Allah kebar. Okey lah. Okey, dah bangun, angkat kepala. Makmum mana tahu, makmum dah sujud. <laughs> angkat. Allahu Akbar. Okey, sebab dia tak ada kena-kena dengan hukum. Alright. Yang terbaik tetap angkat kepala. Allah terus. Tapi kadang-kadang makmum ni, orang kedah panggil, lola. Lola, orang tu. <laughs> imam tak pergi lagi, dia sibuk nak pergi. Jadi, imam lambatkan sikit lah. Okey, no problem. Tapi dalam masalah itidal, eh, Sami Allah Al-Mahmidah, jangan buat hal. Biar betul-betul synchronize sa sa <tuh> sami Allah liman hamidah sami Allah jangan sami Allah liman hamidah makmum yang tak tahu ni ha, ah, dapat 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 pada iman negara memang masalah makmum tadi tak cukup rakaat makmum tak sah tapi makmum tak tahu tak berdosa lah makmum imam ah janganlah sami Allah liman hamidah jaga sungguh sebab dia ada kena mengena dia ada kena mengena dengan makmum yang lain-lain tu okeylah sebab dia kena mengena. Jadi tolong sinkronis kat situ. Sebab nanti kadang-kadang eh imam ni biasanya dia angkat kepala dulu baru sami Allah. Sami Allah sami dah. Makmum tadi dapat dah dari segi sudut dengar tu tak tak ada. Allah makmum Allahu akbar. Sami Allah sami dah. Kalau ikut pegangan imam tu tak dapat. Tapi kalau ikut tengok memang dapat tadi. Kan makmum dah jadi tak tahu dah pilih mana. <laughs> jadi, jadi satu je lah. Yang paling kritikal adalah rukuk kepada antidal. Yang lain-lain tu okey lah. Okay. Uh, sebab tu Imam Nawawi kata ada tiga tempat nak daripada sujud nak naik. tu. Ada tiga tempat masa bila nak Allahu Akbar. Ada tiga. Tiga pendapat. Yang pertama daripada sujud tu Allah. Angkat teru'ah. Tapi memang kena suara, kena nafas panjang lah. Pertama. Allah. Tujuk. Allah. panjang lah. Satu pendapat. Yang kedua masa duduk. Kan? Ini sujud, duduk, sekejap, satu saat, kan? Duduk nak pergi depan balik tu kan? Ha, masa duduk tu bawa a, Masa angkat tu tak ada Allah. Senyap je. Duduk Allah. Yang ketiga masa dah gerak naik atas. Imam Nabi pun ada kata tiga. Itu dalam masalah sujud. Nak naik sepanjang masalah rukuklah, intidal lah. Jagalah, tak susah pun. Cep cep cep. Jadi jaga. Okay. Uh, jaga. Sebab kat situ daripada uh, ada ada ayat Quran yang yang secara umum lah uh, menyuruh kita untuk menjaga dalam masalah rukuk kepada yang antidal. Apa dia ayat dia? Warkam ma'arraki'in. Rukuk lah bersama orang-orang yang rukuk. Maka ulama kaji. Kenapa dalam Quran kata rukuk bersama orang-orang yang rukuk? Maksudnya semayang lah. Semayang jemaah. Kenapa tak kata sujudlah bersama orang-orang yang sujud? Berdirilah bersama orang-orang yang berdiri. Uh, bersembahyanglah bersama orang-orang yang sembahyang. Maksudnya sama sembahyang jemaah. Tapi kenapa rukuk? Ah, rukuk kena jaga. Masbuk kat situ. Tak dapat rukuk, tak dapat rakaat. Malah sebenarnya rukuk-rukuk tu rakaatlah. lah. Tambah alif ta kat belakang. Raka'at. Rukuk-rukuk tu rakaatlah. lah. Berapa rakaat? Semayang insya' empat rakaat. Empat rukuk. Alita kat belakang tu jama' Kita rukuk apa? Rukuk. Rakaat. Rakaat tu yang tiga empat lah. Maksud rakaat tu rukuk lah. Rakaat. Uh, jadi kalau kalau uh, kalau uh, imam imam kena jagalah. Imam kena jaga. Okay. Dalam masalah rukuk ke, kepada yang tidak lah. Uh, mana tadi? Mana tadi? Okey, ni nyaringkan bacaan. Kalau tambah satu, baca je, sunat kuat. Jika dan jika dapat kemudian rukuknya dari rakaat kedua. Tak dapat rukuk lah maksudnya selisih ke. Seperti ia dapat akan imamnya pada yang, yang tidal. Ini tidal lah. Allah. Dia baru nak takbir. Imam sambil Allah. Al hmm, dapat yang tidal lah. Ataupun dapat rukuk. Allahu Akbar, baru nak rukuk, selisih dengan imam. Kita okay, tak dapatlah tu. Okay? Intidal. Atau kepada sujud, rakaat kedua. Lagilah jauh dah sujud rakaat kedua. Atau pada tahiyat. Oh, ni ujung-ujung, garisan penamat. tahiyat, <tahiyat baru dapat. Rakaat kedua. Ha? Lah. Maka luputlah Jumaat. Maksudnya, tak dapat Jumaat lah. Walaupun tak dapat Jumaat, wajib niat Jumaat. Imam tahiyat akhir. Imam tahiyat akhir. Niat apa ni? Tak dapat Jumaat dah. Dah tahu dah tak dapat Jumaat. Saja aku semai Jumaat. Berapa rakaat? Dua rakaat. sedangkan dia kata apa tau? Maka wajib ia tamamkan, ia sempurnakan sembahyang zuhur kepada empat rakaat. Tak dapat satu rakaat langsung, tambah empat. Selisih dengan imam rakaat yang kedua. Tambah empat nanti. Sel uh, dapat dengan imam masa sujud. Sujud rakaat yang kedua. Tambah empat nanti. Imam tayat akhir. Baru dia duduk. Dapat tambah empat nanti. Niat, niat Jumaat. Niat berapa? Dua orang kan? Tapi tambah nanti empat. Jangan niat Zohor. Jangan niat Zohor. Kenapa? Wajib niat Jumaat. Kenapa? Kenapa tak niat Zohor? Zohor? Sebab memang akan tambah. Memang tahu dah. Kalau tak dapat rukuk, garanti tambah empat. Tahu dah. Tapi tak boleh niat Zohor. Sebab yang pertama, dia wajib Jumaat. Kan? Tapi dia mari lambat. Tak sah zuhur dia. Sehing, uh, sehinggalah imam di tempat itu bagi salam. Ingat tak? Mak-mak dulu. Tu tengok, tanya kita. Eh, orang balik. Orang semayang. Orang semayang jumat balik dah. Baru dia semayang. Ingat dulu. Salah faham tu. Tu salah fahamnya. Orang dah balik semayang jumat. Dia tengok motor, kereta balik semayang jumat. Baru dia semayang zuhur. Mak-mak. Ada tak? Kan? Perasan tak dulu kan? Haa. Kita pun kena tengok je. Orang oh, tua tua kata, tu. eh, kita tengok. Sebab kita tak semayang Jumaat kecil lagi. Orang <guluh> tua umur berapa dah. Dah, dah just satu je dua kot. Ingat-ingat dia -ingat lupa. Oh dah, dah, dah. Dah dah, dah, dah balik Jumaat dah, dah, dah. Nampak dah pakcik tu balik Jumaat. Baru semayang Zohor. Silap faham. Silap faham sebenarnya. Hukum itu adalah bagi orang yang wajib Jumaat. Tapi tak semayang Jumaat. Maka dia semayang Zohor tak sah. Sebab dia wajib Jumaat. Melainkan setelah imam di tempat itu salam sembah jumaat baru boleh sembah zohor sebab dia wajib tapi bagi orang yang tak wajib sembah jumaat dia boleh sembah daripada awal sebab dia tak wajib siapa yang tak wajib jumaat perempuan mana wajib orang sakit tak wajib lelaki sakit tak wajib maka dia boleh sembah daripada awal tak payah tunggu orang balik silap faham jadi sebab itulah walaupun im dah tahu lepas ni tambah empat. tak boleh niat zohor macam mana nak buat niat jumaat Kecuali uh, niat Jumaat. Kemudian bila Imam Salam dia kata sini tambah empat. Niat tetap niat Jumaat. Itu satu sebab. Iaitu selagi Imam tak salam, selagi itu tak sah zuhur. Dan niat Jumaat, bila Imam salam, otomatik yang dua tadi niat, niat Jumaat tadi, terus jadi zuhur, tak payah niat. Terus jadi empat, tak payah niat. Otomatik. Okey. Itu sebab yang pertama. Sebab yang kedua, kena niat Jumaat. Sebab, boleh jadi tak tiba-tiba imam tengah tahiyat tu, sebelum salam, dia tambah satu rakaat lagi. Boleh ada kemungkinan terjadi tak sebegitu? Buat cari masalah, cari masalah. Cari masalah. Mereka ada kena cari masalah. Cari masalah, settle. Jangan cari masalah, tak settle. Cari, lepas tu selesaikan masalah. Itu mereka, fake. Bukan semestinya buat pun. Tak semestinya buat. Itu fake. Fake ni, jika maka. Jika maka, jika maka, jika maka, jika maka, jika maka. <laughs> jika tu soalan dia. Maka tu jawapan dia. Kena, uh, sebab yang kedua, boleh jadi tak imam tiba-tiba dengan tahiyat tu, tiba -tiba dia juga tambah satu lagi sebelum salam. Kalau boleh jadi, macam mana tah? macam manakah keadaannya? Dia teringat, masa tahiyat tu, loh, fatihah tadi aku baca tak cukup ayat contohnya. Tak cukup Irina Syaratul Mustaqim tak baca ke? Adalah yang tak cukup. Tak cukup. Boleh jadi. Kalau tak cukup, imam tadi boleh salam. Semangat Salam batal. Dia kena tambah satu. Sebab dia baru teringat. Kalau orang tu dah niat zuhur, asudah macam mana? niat zuhur, empat rakan. Allahu Akbar. Duduk. At-tahiyatul mubah. Tiba imam. Allahu Akbar. Asudah. Sedangkan kalau imam tambah rakan satu lagi, dia dapat satu rakan. Nanti dia tambah satu aja. Kalau dia dah niat Zuhur awal-awal, otomatik <totipan> jadi Jumaat. Mana boleh? Ha, sebab tu lah. Ada dua sebab. Yang pertama, selagi kat tempat tu, tak imam tak salam, dia tak sah semayang Zuhur kerana dia wajib semayang Zuhur. Eh, dia wajib semayang Jumaat. Yang kedua, bimbang tak berputus asa dengan imam, manalah tahu imam tambah rakan kerana ada sebab-sebab kesalahan yang kita tak tahu imam buat apa, tiba-tiba imam tambah satu lagi kerana dia kata rakan pertama tak sah ke apa ke. Maka waktu tu kita dapat satu rakaat. Maka dapatlah jubat waktu tu. Sebab tu kena niat jubat. Tak boleh niat zuhur. Walaupun ada pendapat dhaif yang kata boleh, kita tak nak cerita bab tu. Uh. Habis. Dengan dengan diperlahankan bacaannya. Bila dia langsung tak dapat satu rakaat. Tambah nanti empat. Baca diam-diam je. Jangan kuat-kuat. Sebab Zohor kan? <laughs> Zohor kan? Ha, nah, logik lah. Kan? Bersalahan sembahyang jemaahnya. Selama belum lagi memberi salam imamnya. Lainlah sembahyang bukan sembahyang Jumaat. Bukan sembahyang Jumaat. Selagi imam tak salam. Kita masuk. Dapat je jemaah. Imam tayyak akhir. Semayang syak Kita bawa Allah Akbar. Lepas tu imam salam Dapat tak jemaah? Dapat Janji jangan sa imam salam Malah kadang-kadang Imam tak Makmum tak sempat duduk. Tak sempat duduk pun. Imam dah salam. Pun dapat. Contohnya, imam tengah bunyi duduk baca tahiyat kan. Kalau innaka hamidum majid. Bunyi gitu. Bunyi majid je kita pun, Allahu akh Bawa akh dia, imam as-salah. Kita bar ke? Kum warahmatullah. Mana dulu? Bar dulu ke kum dulu? Bar dulu. Kita punya bar dulu baru. Kum imam. Dapat? Jumaat. Dapat jemaah. Ini bukan jumaat ni, solat jemaah yang lain. Buat duduk jangan duduk, duduk batal. Sebab imam dah bar. Maknanya dia bagi tahu, kalau solat jemaah janji jangan imam bar. Eh eh, janji jangan imam kum. Assalamualaikum mim. Makmum mesti dah bar sebelum imam kum. maka dapat jemaah. Dia kata, tetapi jumaat tahara boleh itu macam. Jumaat mesti dapat satu rakaat. Sekurang-kurangnya rakaat kedua dapat rukuk. Okay. Uh. dan demikian lagi. Dapat Jumaat orang masbuk. Orang yang masbuk. Dapat Jumaat juga orang yang masbuk. Kepada orang yang mendapat serakaan Imam Jumaat. Allah. Macam mana ni? Dan demikian lagi, dapat Jumaat, dapat juga Jumaat, orang yang masbuk, dia tu masbuk. Bila sebab masbuk, dia dapat satu rakan je lah dalam semangat Jumaat tu. Tapi, imam dia siapa? Imam dia. Kepada orang yang mendapat serahkan imam Jumaat. Benda. Didapatnya pada rakan kedua. Atau rukuknya. Serta Tomat Ninah di dalam rukuknya serta imam. Maka dapat Jumaat pula baginya. benda? Ah, masbuk. Masbuk, masbuk. Mas, masbuk, masbuk, masbuk. Dia ni masbuk. Maksudnya dia dapat satu rakan bersama imam. Imam original. Kita panggil imam ori. Imam Ori itu imam yang baca khutbah tu lah. Imam Ori. Imam original. Dia dah rakan rakaat kedua. Bersama imam original. Imam original tu bagi salam. Dia makmum tadi masbuk kan? Tambah satu rakaat. Okay. Ada seorang ni lagi mari lambat sungguh. Dia mari. Baru datang. Ha? Habis dah. Dia tengok. Eh ada masbuk. Masbuk yang dapat satu rakaat tadi lah. Aku jadikan dia imam lah. Then, imam tak original lah. Imam kedua. Asal makmum dia jadikan imam. Dia masuk. Sahaja aku solat apa? Jumaat. Walaupun imam original dah salam. Sahaja aku solat Jumaat. Dua rakaat. Mengikut imam. Imam yang asal makmum. Imam kita jadikan dia imam. Kerana Allah Ta'ala. Maka makmum tadi. Makmum yang baru datang tadi. Dapatlah satu rakaat dengan imam ni. Dah imam imam dua tadi. Salam. Dia tambah satu. Dapat Jumaat? Dapat. Dia tambah satu. Okay. Tengah-tengah tambah satu, ada satu bah lagi. Lambat. Buat contoh, buat masalah, buat masalah. Empat puluh orang. Eh, orang ni kata dia tadi tu masbuk. Dia berimamkan ni masbuk kau. Jadi boleh duduk belakang dia. Empat puluh orang duduk belakang dia. Empat puluh orang duduk belakang dia. Takbir dapat satu rakat. Okay. Dap masbuk dia panggil imam kedua lah. Imam kedua. Empat puluh orang tadi semua. Tambah satu rakyat. Tambah satu rakat. Lepas imam ni salam. Okay. Lepas tu entah macam mana. Pakat-pakat tu -pakat tambah tu dah kat alam 40 orang ni. Datang lagi yang lambat. <laughs> Buat contoh lagi. Dua orang puji kita. Oh, itu imam tu. Cuma, itu imam yang ketiga dah. Ah, jadikan dia imam yang keempat. <laughs> Cari mana-mana seorang 40 orang seorang lah. Mana boleh 40 orang imam. Cari seorang nampak okey sikit. Duduk belakang ni. Dapat satu rakan juga. Datang pulak seorang duduk belakang ni. Begitulah sampai asal. Dapat satu. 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 Sampai asal. Semua dapat Jumaat. Dua, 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 dua. Ha, itu maksud dia. <tapi, Tapi ayat dia agak susah sikit kan. Dan demikian lagi dapat Jumaat orang yang orang yang masbuk. Kepada orang yang mendapat serakaan Imam Jumaat. Didapatnya pada rakaat keduanya pada rukuknya. Serta Tau Ma'ninah. Ya. Dalam rukuknya serta Imam. Maka dapat Jumaat pula baginya. Dan begitulah, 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 begitulah seterusnya. Sampai asal. Tapi tak tahulah sampai asal tu. Itu contoh aja. Habislah. Saya baru je habis bab syarat sah Jumaat dekat satu tempat. <laughs> Masjid <Macam> Salahuddin. <sighs> Masuk pula sah Jumaat. Macam ulang pula rasanya. Baru je habis. Di sana. Tiga kali juga nak selesaikan syarat sah Jumaat ni kat sana. Ulang lah pula. Yalah itu itu jemaah sana lah. Jemaah sini tak dengar lagi. Maka akan datang kita masuk syarat sah Jumaat. Tak tak cukup syarat ni, tak sah Jumaat. Maka kena cukupkan syarat ni. Siapa yang kena tahu syarat sah Jumaat ni? Yang paling kena tahu sekali, khatib lah. Tapi sebenarnya makmum pun kena tahu juga. Kenapa? apa? Kalau makmum tak tahu, boleh terjadi solat Jumaat tu semua tak sah. Macam berlaku tak bulan lepas dekat Kajang. Ulang balik, bukan ulang balik. Uh, Zohor. Lepas pada esok tu baru semayang Zohor. Kodok lah maksudnya. Sebab... Ha, sebab tak cukup syarat sah, syarat sah Jumaat. Tak cukup. Khutbahnya ada problem. Dan... Kalaulah... Khatib buat problem... Tak apa nak lah. macam mana. Manusia biasalah buat salah. Yang makmun tak tegur tu kenapa? Akhir sekali... Seribu orang-seribu orang... Kena orang, semangat Zohor lepas tu. Jadi walaupun syarat sah Jumaat ni... Untuk khatib dan imam... Lebih-lebih lagi... Penting untuk dia tahu... Tapi untuk makmum pun tahu juga. Kena tahu juga. Sebab nanti dia boleh tegur imam sebelum semayang. Kejap, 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 kejap. Tadi tak sah tadi. Tak cukup syarat sah. Haa. Ah. pesan. Oh, iya ke? dia kena ulang balik. Jadi kita berhenti kat syarat sah Jumaat. Syarat sah Jumaat. Wallahu'alam. Kesan tersebut kafarah. Dan surat dan subhanakallah. Alhamdulillah. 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 السلام عليكم ورحمه الله